خذ بيدي قلت حيلتي أدركني لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. بسم الله. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبركته آمين. الحمد لله dan ta'azzazni. Allahumma salli ala sayyidina. Sama makna juga dengan tafarrat. Maknanya tak ada hak lain yang bersifat dengan rabbaniyah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, melainkan hanya Allah sahaja yang bersifat dengan rabbaniyah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Itu ta'azzaz. Sesuatu kalau dalam bahasa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahu akbar, dalam bahasa kita, kalau sama-sama kita ni sesuatu barang, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, yang tak dapat dilain, hanya ataupun sesuatu perkara yang susah dapat, cubanya dapat pada kita. Ta'azzaz maknanya. Jadi kita boleh terjemah ta'azzaz dengan makna tafarrak juga. Hanya tertentu Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan nu'ud ar-rabbaniyah. Nu'ud jamak bagi na'at. Na'at tu makna sifat. Hanya tertentu Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan sifat-sifat ketuhanan. Sifat-sifat ketuhanan. Taib. Ar-rabbaniyah. Ketuhanan dalam makna ar-rabbaniyah ialah merujuk kepada alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alamin. Rabb. Segala puji bagi Allah Tuhan. Tuhan ya ar-rabb. Ar-rabb tu ialah bila sebut ar-rabbaniyah, ketuhanan yang jenis mentadbir ar-rabbaniyah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau kita kata rabbatul bait, mana apa? Suri rumah. Rabbatul bait maknanya rumah ni takbir, yang mentadbirnya ialah suri rumah. Kita kata mak hajarlah. Mak saya suri rumah sepenuh masa. Kalau tak sepenuh masa pun rumah ni diatur oleh dia. Jadi rumah ni jaranglah orang lelaki-lelaki jadi pengatur rumah. Dapur dia jaga, peti air dia jaga, Allahumma salli, singki apa segala, ruang tamu ni semua mak yang jaga. Ada ayah sibuk macam mak, ayah macam dia lah. Ha, tapi kalau rabbatul bait, suri rumah, ha, tu rabbatul bait. Jadi kalau rabb, ana pentadbir, Tuhan yang mentadbir. Qala wa ta'azzaza bin nu'utir rabbaniyah, dan tertentulah dia, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan sifat-sifat ketuhanan. Allahumma salli ala sayyidina, dengan segala sifat-sifat ketuhanan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maknanya Allah Subhanahu wa Ta'ala lah yang mentadbir. Dialah Rabb, dialah pentadbir kepada alam ini. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia bukan mentadbir alam buana ini sahaja. Alam semesta, alam semesta ini dia yang mentadbir.
Kalau alam buana ni dia panggil alam buana. Di sana ada benua, di sana ada buana. Benua tu kita ada benua Afrika, benua India. Mana masalah Sayyidina Muhammad? Benua ni maknanya satu bumi, satu tanah, satu bumi yang orang jenis bangsa tu yang duduk situ. Ha? Benua Afrika, buat hitam. Benua India, jenis India. Kita ni dipanggil alam buana. Alam buana ni untuk bangsa Melayu ya. Alam buana. Alam buana ni maknanya dia macam kita ni satu tanah bumi Melayu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Di belah Indonesia tu ada Sumatera, ada tanah Jawa, ada Kalimantan. Nampak tak? Dia bukan pulau. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia panggil tanah Jawa, tanah Sumatera. Dia bukan pulau. Jadi kita ni Melayu ni buana. Jadi kalau Allah Subhanahu Wa Taala mentadbir semesta, semesta ni bukan sekat di bumi, satu alam semesta dengan planet-planet, dengan apa segala, semua takbiran Allah Subhanahu Wa Taala. Semua ni berpusing melegar matahari, kan? Di planet-planet ni dia ada orbit. Dia panggil orbit mana apa? Paksi. Dia pusing tu di atas rail dia panggil. Jadi sebab tu tak berlaku. Dia ada rail masing-masing. Salah sayang yang dikendaki oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Siapa mentadbir tu? Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Matahari bagi contoh. Matahari tu kamu kita tengok masalah sayyidina Muhammad. Tengok matahari. Kita tahu tak matahari tu dia bukan sekadar menyuluh di bumi. Dia menyuluh hak balik sana juga. Kita ingat matahari tu suluh kita ya, hak di bumi. Matahari tu suluh hak balik langit sama. Hak belah sana dia suluh hak belah sana. Hak belah sini dia suluh belah sini. Siapa mentadbir itu? Allah. Allah yang jaga semua. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi alam yang katakan semesta alam ini berapa semua yang Allah mentadbir itu? 118,000 menurut Al-Imam Ibn Kathir radhiyallahu ta'ala anhu. 118,000 Allah mentadbir semua. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala itu semua yang di bawah, semua yang di bawah takbiran Allah dipanggil kerajaan Allah. Kalau di dunia ni yang mentadbir dunia dipanggil raja. Walaupun lah ni orang buh dengan nama macam-macam. Perdana Menteri, Presiden dan sebagainya. Ha, ni merujuk kepada kalau presiden tu republik. Kalau macam kita ni kita tak republik. Kalau republik dia tak beraja. Macam kita ni Perdana Menteri. Perdana Menteri ni ialah pentadbir yang diserahkan tugasan mentadbir oleh raja. Mana raja besar ni? Patut raja merintah, tapi dia bagi hang merintah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dari semua pemerintahan-pemerintahan ni Allah yang memerintah. Dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita sebut as-sultan zillullahi fil ardi. Sultan ataupun raja ialah bayangan Allah di muka bumi. Maknanya kekuasaan yang dia pegang ni ialah bayangan Tuhan. Ialah bayangan Allah di muka bumi. Seperti mana orang
Ada istilah derhaka pada raja, begitu ada istilah derhaka. Seperti mana ada istilah derhaka kepada Allah, maka begitu ada istilah derhaka pada raja. Dia ada sembah taat, dia ada sembah derhaka. Itu kena mengaji bahasa istana pula lah. Jebat pernah buat sembah derhaka katanya. Baik, jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik, jadi kalau kita nak kenai Tuhan, cuba kenai raja. Macam-macam cara orang menyembah raja. Salah sayyidina Muhammad, ada sampai kalau jenis macam kita ni, macam ni, ampun tuanku, beribu-ribu ampun, sembah pati harap diampun. Tu kita macam ni. Ada bangsa-bangsa menyembah raja sampai duk bumi sampai tak tangan atas tanah menyembah raja. Taib, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Arab Saudi ada raja dia, cuma tak tahu cara dia sembah raja dia macam mana. Dulu bukan sekat raja-raja, bukan sempat raja besar, raja kecil-kecil. Dia ada raja, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia ada raja kabilah. Kita pun ada raja. Kita dulu ada raja daerah. Kota Kuala Muda ada raja dia. Kubang Pasu ada raja dia. Besarlah dulu kita ni. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Raja ni taib dijunjung oleh rakyat. Jadi subhanallah, raja pada semua raja ialah Allah subhanahu wa ta'ala. Allah lah raja pada semua raja. Sebab tu pada hari mati Khalifah Harun al-Rashid, dia raja kepada kerajaan Bani Abbasiyah. Dia panggil Khalifah. Dia suruh orang buat main, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tanah. Lepas tu dia suruh orang buat main pelak tempat duduk di atas kuda tu, semua orang ramai. Lepas tu dia kata letak tanah tu di atas tempat duduk kuda tu, orang ikut. Lepas tu dia kata wakmai tu tempat duduk kuda tu kat aku, di pembaringan dia. Bila letak atas katil dia, dia pun letakkan pipi dia di atas tempat duduk kuda tu yang sudah ada tanah di atas dia tu. Dia pun letak tu. Apa tujuannya? Menghinakan diri dia. Menghinakan diri dia kepada Allah. Tak tahu nak buat cara lah. Itu yang dia boleh buat. Mana mengembalikan dia balik kepada tanah. Nak turun katil, tak mampu, dah uzur. Tapi nak matilah. Buat main tanah tak. Pasal apa? Sebab nak menghinakan dia. Nak menghinakan diri dia kepada Allah. Ataupun nak mentanahkan dia balik. Mengasalkan balik pada usul. Soalan Sina Muhammad. Apa dia kata? Ya man la tazul, ya man la yazulu mulkuhu, irham ala man zala mulkuhu, ala man zala mulkuhu. Wahai yang tidak pernah hilang kerajaannya, tolonglah kesian kepada yang telah hilang kerajaan ini. Itu kata Khalifah Harun al-Rashid. Jadi maknanya, raja-raja ni dia kena sedar. Dia ada raja segala raja. Dia bertakbir. Dia mentakbir di bawah raja tu. Tapi bila sebut, وَتَعَزَّزَ بِنْ نُعُوتِ الرَّبَّانِيَةِ, merujuk kepada Tuhan yang mentakbir semesta alami. Siapa? Allah. Wallahu subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahu akbar. Pengajian kita pada pagi ini, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ditaja oleh hamba Allah Taman Warisan Putra dan Kispang, hamba Allah yang menginfak untuk
ayah Haji Khamis dan Siti Khadijah Khazis Taman Suria Jitra, keluarga Tok Mek dan Tok Ma Kampung Kekabu Pasir Mas Kelantan, hamba Allah Bukit Minyak Pinang, Lina Azina Ibrahim Langkawi, Haji Ahmad Sliza dan keluarga Kemasik, Abdul Rahim Abdul Samad Bandar Seri Putera, Wan Nur Marikan SK Marikan, Sanwi Tunas Pinang, Adik Muhammad Najib, Azina Abu Bakar, Azza Azizah Mukhtar, keluarga Nur Rahayu binti Zainul Abidin Sungkai, Dayang Badariah Muar, Mazlin binti Muhammad Negeri Sembilan, Mazia binti Jantan Duyung Melaka, Fazilah Ismail keluarga, arwah Mak Besah, arwah Mak Basyah dan Nenek Moyang Seberang Tasik, Zunaidah Yahya keluarga Bangi, Intan Bazanishah dan Siti Nazmah Belbalakong, Zahara Amir dan semua anak-anak dan para arwah kulim kedah, Masura Abdul Latif Johor Baru, hamba Allah Desa Subang Permai, Syed Syed Yu 6 Shah Alam, Nur Hayati Ngah Ahmad Ipoh Perak, Cikgu Zu Melaka, Nur Arnida Hashim Kuantan, Aminah Fatimah Nasir Bagan Ajam, hamba Allah sekeluarga Selayang, hamba Allah sekeluarga Duyung Melaka, arwah Wan Saleh dan arwah Hasnah Mahmud dan keluarga Dungun Terengganu, hamba Allah Cendol Melaka, hamba Allah Segamat Johor, Puan Idawati Abdul Majid Kulai Johor, Kak Ani dan anak-anak dan para arwah Tunjang Jitra, Zawjah Nizam Seremban, Laila keluarga Slim River, hamba Allah Putrajaya, Danish Kona Bangan Ajam, Akuim keluarga Bandar Tasik Putri Rawang, Zahara Amir dan semua anak-anak Kulim Kedah, hamba Allah Pasir Mas Kelantan, Anima Julailah dan anak-anak dan para arwah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Desa Jaya 2 Kemunting Perak, Nur Hayati Taman Perwira 1, Nur Hazlin binti Imran dan anak-anak Bandar Kindrara Pucung, Halimah binti Harun Serdang Selangor, Raja Majlis Banting Selangor, Muhammad Adi Husni Syafi'i Kulai Johor, Nur Hayati Mak Sa'ad Kota Damansara, Rahimah Ismail Kuantan Pahang, Allahyarham Ilyas Yahya Kulim, hamba Allah sekeluarga Pasir Mas. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Mua, mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala mengkabulkan semua hajat mereka. Allah mudah urusan mereka. Allah hilangkan penyakit mereka. Jadikan mereka hamba-hamba Allah yang soleh-soleh. Allah Subhanahu Wa Taala jadikan mereka terbaik di dunia dan juga di akhirat. Dan Allah kurnia semua yang dipandang. Amin ya rabbal alamin. Seperti itu tujuh kita harap Allah kurnia kepada kita semua. Amin. Allahumma aftah baina wa baina qawmina bil haqq wa adkhil fatihin. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.